Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi kita dalam video yang seterusnya. Hari ini kita akan belajar dalam tajuk jarak jisim dan isi padu 5.2.2. Darab bahagi jisim, operasi bergabung darab bahagi jisim. Macam biasa, mohon like, share dan subscribe. Terima kasih, jutaan terima kasih kepada yang dah subscribe tu, yang baru boleh subscribe. Okey. Di akhir PDP nanti, murid akan dapat memahami untuk menyelesaikan ayat matematik operasi bergabung darab dan bahagi jisim melibatkan unit gram dan kilogram. Kita ulang kaji sikit. 1 kilogram sama dengan 1000 gram. Jadinya, kalau kita nak tukar gram ke kilogram ke gram, kita kena darab dengan 1000, ataupun gram ke kilogram kita kena bahagi dengan 1000. Contoh, 3 kilogram sama dengan berapa gram? Kalau ikutkan 3 kilogram ni, 3 kilogram sama dengan 3000 gram. Mudah je. Kita darab 1000 kan? Okey, ataupun kita guna kaedah kotak ni, 3 kilogram. 3 tu kita letak dekat kilogram. Gram kosong kita letakkan dengan sifar. Jadinya jawapan kita 3000. 3000. Okey, guna kaedah ni boleh, guna kaedah ni pun boleh. Dua-dua sama je. Okey, kita tengok contoh satu. Ayah membungkus semula 2 paket kecil beras 10 kilogram kepada 8 paket kecil. Berapakah jisim dalam gram setiap paket kecil? Okey. Maknanya ayah membungkus semula ni, membungkus selalunya bahagi kepada 8 paket. Yang 2 paket ni darab. Ni ayat matematik ni macam ni. 2 darab 10 kilogram. Ni ada 2 pack kan. Lepas tu dia nak bungkus semula ke dalam 8 bungkus. 2 darab 10 bahagi 8. Lepas tu jawapan tu dia nak dalam gram. Okey. Kita tukar dulu 10 kilogram ni jadi gram macam mana. 10 kita letak kat sini. Sifar-sifar-sifar ni kita letak sini. Okey. Dia jadi berapa? Jadi 10 kilogram ni sama dengan 10,000. Okey. Jom kita darab. 10,000 darab dengan 2. Jadi jawapan dia 20,000. Saya lajukan ya. 20,000. 20,000 inilah yang kita akan bahagikan dengan 8. 20 bagi 8 sama dengan 2. 2 darab 8, 16. Lepas tu kita tolak. 20 tolak 16 sama dengan 4. Turunkan sifar. 40 bagi 8. Kalau tengok sifar, jawapan dia ialah 5. 5 darab 8, 40. Kita tolak lagi. Jadi sifar. Lepas tu kita turun lagi sifar ni. Sifar bagi 8, sifar. Sifar bagi 8 pun sifar. Okey, jadi jawapan dia 2500 gram. 2500 gram. 2500 gram. Kat sini awak kena faham, tengok soalan dia nak tukar. Soalan kilogram nak tukar ke gram, awak kena tukar, boleh guna kaedah atas ni ataupun kotak ni. Lepas tu awak darab, berdarab, awak bagi. Ya. Itu kena tentukan, kena faham soalan lah. Dia nak bahagi dulu ke nak darab dulu. Alright. Tengok contoh kedua. Contoh kedua, 9 darab 1,600 gram bahagi dengan 4. Jawapan nak dalam kg dan gram. Kilogram dan gram. Okay, tak apa. Kita darab dulu. 1,600 darab 9 sama dengan, awak darab nanti ya. 9 darab sifar semua ni. Dan 16, jawapan dia 14,400. Lepas tu, dapat jawapan ni kita bahagikan dengan 4. Nanti dah dapat jawapan dia 3,600 gram. 3,600 gram. Tapi jawapan ni nak dalam kg dan gram. Jadinya kita kena asingkan. Kita boleh gunakan kaedah kotak yang senang. Saya suka guna kaedah kotak ni. 3,600 ni kita isi ke dalam kotak ni. Mula daripada belakang.
Sifa, sifa 6, 3. Okey, kita dah nampak dah. 3 ni dekat kilogram, 600 ni dekat gram. Jadi jawapan dia 3 kilogram 600 gram. Okey. Seterusnya 18 kilogram 30 gram bahagi 5 darab 6. Jawapan nak dalam kilogram dan gram. Okey, tak ada masalah. Ya, kita terus je buat jawapannya nanti. Okey, kita bahagi dulu ya. 18 kilogram 30 gram bahagi 5. Okey, 3 3 darab 5 15 tolak dapat 8 darab 5 3. Okey, 8 darab 5 3. Okey, baki ni kita naikkan ke sebelah, dia jadi 3000. Asal 3 jadi 3000. Kenapa? Sebab 3 kilogram sama dengan 3000 gram. Sebab itulah. Lepas tu kalau dah naik ni, kita kena tambahlah dengan yang asal tu. Jadi 3030. Okey, barulah kita boleh bagi dengan 5. 30 bagi 5 sama dengan 6. Yang dah 5 30, settle 1 tu, turun 3. 3 bagi 5 tak boleh, tak cukup. Kita kena guna kawan dia, jadi 30. 30 bagi 5 sama dengan 6. 6 darab 5, darab balik, jadi 30. Okey. Jadi jawapan dia 3 kilogram 606 gram. 3 kilogram 606 gram. Mudah je kan? Laju. Kalau laju, boleh mundur balik, tengok balik. Okey. Okey, belum siap lagi ya. Kita belum darab lagi dengan 6. Okey, kita darab dengan 6. Ya. 6 darab 6 36. 6 darab 6 36. Okey, 3 ni dah rumah ribu ni, kita ke depan ya. Kita ke depan je. 6 darab 3 18, 18 tambah 3 sama dengan 21 kilogram. Inilah jawapan dia, 21 kilogram 636 gram. 3 ni 6 darab 6 36, 6 kat sini, 3 ke depan. Boleh juga macam tu. Dia sepatutnya bukan 7140. Ni nampak ni. Dia sepatutnya 7014. Bukan 7114. Dia dah salah tukar ni, dia salah tukar daripada 7 kilogram 14 gram, sepatutnya jadi 7014. Jom kita selesaikan tengok jawapan dia yang sebenarnya. 7 sifar 14 darab dengan 3. 3 4 12 3 4 3 0 7 21. Macam ni sepatutnya. Yang ini yang kita bahagikan dengan 9. Nanti dapat jawapan sebenar dia 23,389. Alright. Senang kan? Kalau guna kotak ni, kita selamat. Kita tak salah. 7 kilogram, 14 gram. Sebab jawapan dia nak gram saja, kita kena tukar jadi gram. Semua jadi gram. Nak tukar dia, kita masukkan nombor-nombor dalam kotak ni. 7, 4, 1. Ni sifar ni tak ada, kita gantikan dengan sifar 7 kat sini. Okey. Ada fakta sikit. Jisim seekor ikan paus 25 hingga 30 tan metrik. 25 ni 25,000 hingga 30,000 kilogram. Cuba bayangkan. Dan seterusnya ni, ubat tablet ialah 500 miligram. Bolehlah awak ambil penadol tu, cuba awak pegang. Macam mana 500 miligram tu? Jangan makan pula. Okey, sampai sini kelas kita hari ini. Boleh buat latihan dalam buku teks muka surat 187 A hingga F. Okey, terima kasih semua. Jaga diri, jaga kesihatan, jaga keselamatan. Jangan lupa buat latihan. Jangan lupa isi kehadiran. Jangan lupa isi kehadiran. Kalau tak dapat isi kehadiran dekat link, boleh komen nama dekat video ni. Okey, terima kasih. Bye-bye.